Eh, Napi, Ravi, awak tak panas ke? Eh, Apai. Apa awak ni bising lah? Saya mau baca buku tau. Hei, panasnya, panas. Kenapa awak panas sangat, Apai? Awak tak mandi lagi kah? Janganlah cakap kau kuat. Malulah saya. Saya memang tak mandi pagi tadi. Hah? Kenapa tak mandi? Rumah saya tak ada air lah. Eh, Apai, awak tak mandi ke? Busulah. Janganlah cakap macam tu. Saya bukan sengaja tak mau mandi. Di rumah saya tak ada air tadi. Cuaca sekarang sangat panas. Mungkin kolam tak ada air ni sudah kering. Itu yang buat banyak kawasan tak ada air. Kalau macam itu, Apai, nanti balik awak ikut saya. Awak boleh mandi dekat rumah saya. Bagus juga tu. Sebab sebenarnya saya pun tak gosok gigi tadi. Busuklah awak ni. Pergi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera, Dedek. Apa khabar hari ini? Sihat? Hari ini kita akan belajar tentang kepentingan air. Air hujan jatuh ke bumi. Mata air jadi telaga. Gunakan air bijak bestari. Jimatkan air amalan kita. Pandainya SJ berpantun. Dari mana kita dapat punca-punca air? Punca-punca air kita adalah tasik, sungai dan laut. Pandailah Ezrin. Selain itu, terdapat beberapa lagi punca air seperti hujan, mata air dan kolam. Sebenarnya, air ini banyak kegunaannya. Kita gunakan air untuk mandi, menyiram, mencuci dan sebagainya. Wah, hebatlah Ezrin. Jom kita tengok kesudahan cerita Ahfai. Rabi, awak tak bawa air? Tak ada lah. Tak bawa? Tak apa. Apai? Kenapa tak tutup minuman tu? Biarlah. Saya nak minum lagi nanti. Apa nanti? Itu air awak tumpah tau. Alah, tumpah pun tak apa. Kita tak boleh membazir air tau, Rapai. Cuba kita fikir kalau kita tak ada air. Sebab itulah kena fikir. Pagi tadi masa rumah awak tak ada air. Macam mana awak tak dapat mandi? Apa awak rasa? Saya tak rasa apa pun. Cuma saya rasa panas sikit saja. Rapai, kita mesti menghargai air. Semua yang hidup di dunia ni perlukan air. Betul. Manusia, haiwan, tumbuhan, semuanya perlukan air. Sebab itu kita tidak boleh membazir air. Saya minta maaf. Saya minta maaf ya. Tak apa, nanti tercemar bukan apa. Tutup. Botol awak kita tutup. Apa? Awak mandi tak pagi tadi? Awak macam gigian, gosok tak? Saya mandilah. Saya gosok gigi. Kalau tak percaya, awak cium badan saya. Tak maulah. Saya percaya pada awak lah. Mesti awak mandi punya. Sebab awak tak ada bising pasal panas. Muka awak pun apa lebih ceria dan selesa daripada semalam. Semalam rumah saya ada gangguan bekalan air. Ayah saya kata kolam tadahan air hampir kering sebab cuaca panas. Jadi air terpaksa diagihkan mengikut kawasan dan giliran yang lain. Macam tu. Kalau macam tu, kita kenalah hargai air. Kita jangan membazir. Betul tu. Masa kita gosok gigi, jangan biar kapal itu terbuka sebab ia akan membazir kan? Betul tu, Napi. Kalau semua orang boleh jimat air, kita semua tidak akan susah. Saya juga akan gunakan air dengan baik. Betul. Pandai jimat tu boleh tapi jangan sampai tak mandi. Macam mana? Dah tahu apa kegunaan air? Dah, Kak Fusira. Sekarang ni kawan kita Afad pun dah pandai berjimat menggunakan air. Itulah, kita tak bolehlah membazir air. Tapi kita kena hargai ciptaan Tuhan ni. Baiklah, adik-adik. Nak belajar tak buat lukisan menggunakan cat air? Bahan-bahan yang diperlukan ialah cat air, berus lukisan dan kertas lukisan. Adik-adik dah bersedia?
Mari kita mulakan. Untuk membuat lukisan tangan ini, adik-adik perlu warnakan tangan adik-adik. Kemudian, adik corakkan tangan adik-adik di atas kertas lukisan. Adik-adik boleh mengecop mengikut kreativiti adik-adik tersendiri. Dah siap pun. Cantik kan? Oh ya, adik-adik basuh tangan hingga bersih ya. Apa yang sedang dilakukan Ali? Betul. Ali sedang membasuh pinggan. Cuaca hari ini. Apa yang dilakukan oleh Ahmed? Apa lagi ya kepentingan air? Cuba tengok visual ini. Agaknya yang dilakukan oleh Mutu. Bijak adik-adik, Mutu sedang menyiram pokok. Macam mana adik-adik? Dah tahu apa kepentingan air? Ezrin pula macam mana? Sekarang Ezrin dah tahu dah banyak kepentingan air kepada manusia. Ezrin takkan membazir air lagi. Adik-adik di rumah pun jangan membazir air. Betul tu. Jumpa lagi. Bye. Bye.